Terima kasih, Tan Sri Yang Di-Tua. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk makluman ahli Yang Berhormat dan Dewan Yang Mulia ini, penggunaan automated teller machine ataupun ATM mula diperkenalkan di negara ini pada tahun 1981. Mengikut rekod polis kes kecurian mesin ATM, Tan Sri Yang Tua, mesin itu sendiri yang dicuri. Yang dilapor pada tahun 2012 adalah sebanyak 2 kes dan pada tahun 2013 pula sebanyak 5 kes. Manakala statistik kesalahan berkaitan dengan mesin ATM iaitu kecurian, buka, pecah dan sebagainya itu pada tahun 2012 adalah sebanyak 54 kes dan pada tahun 2013 sebanyak 78 kes. Terima kasih Tan Sri. Bergantung. Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua dan terima kasih Menteri. Pelik tapi benar, ATM yang besar dan berat ni pun orang boleh curi. Soalan saya ialah, ada kes kecurian, adakah kes kecurian ATM mesin ini membabitkan juga pengawal keselamatan yang tidak memenuhi piawai sebagai anggota keselamatan? Terutamanya yang membabitkan pengawal keselamatan itu dari kalangan tenaga-tenaga buruh asing. Kalau masih ada, apakah tindakan yang diambil oleh pihak kementerian terhadap penggunaan pengawal keselamatan itu dari kalangan orang-orang asing dan tugas yang tidak memenuhi piawai sebagai anggota keselamatan? Terima kasih. Tan Sri, sebenarnya kita membuat persediaan untuk menjawab berhubung dengan teller machine ATM. Tapi soalan Yang Berhormat ni berhubung dengan pegawai anggota keselamatan. Tapi walau bagaimanapun, bahawa kementerian sedang mengkaji semula dan membuat vetting dan juga membuat auditing kepada semua syarikat kawalan keselamatan di negara ini. Dalam keadaan demikian, kita memastikan supaya tiap-tiap pengambilan anggota untuk menjadi ahli ataupun menjadi anggota syarikat kawalan keselamatan ini hanya dilantik daripada dua jurusan masyarakat, iaitu yang pertama orang Nepal yang pernah mempunyai pengalaman ketenteraan dan yang kedua masyarakat setempat. Dan dalam masa yang sama juga pihak polis telah meminta pihak bank bekerjasama dengan pihak polis supaya tidak mengambil orang sewenang-wenangnya untuk menjadi penjaga keselamatan ataupun pengawal keselamatan di bank-bank mereka dan hanya menggunakan orang-orang yang mendapat pengesahan daripada syarikat-syarikat yang telah diaudit oleh pihak KDN. Terima kasih, Yang Berhormat. Sila, terbaru. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri yang telah memberi jawapan kepada soalan ini. Apabila kita bercakap mengenai kecurian, sama ada kecurian mesin ATM itu sendiri ataupun kecurian wang di dalam mesin ATM itu, kita dapati pelbagai modus operandi telah dilakukan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab ini. Antaranya yang dilaporkan apabila pihak polis menahan pelancong luar negara pada akhir tahun lepas, katanya daripada Eropah, yang mana dia datang ke negara kita ini dengan bawa satu dipanggil skimming device, alat yang diletakkan di mesin ATM itu yang boleh mengimbas nombor PIN dan juga nombor kad ATM. Diletakkan di situ, kemudian dia buat klon kad ATM dan melalui itulah dia mencuri wang. Dan yang keduanya, saya nak tahu juga mengenai mungkin dasar kerajaan yang membenarkan penempatan mesin ATM di dalam supermarket ataupun hypermarket, yang mana dua kes telah dilaporkan, satunya di hypermarket Carrefour di Wangsa Maju, yang keduanya di Giant di Taman Permata,
Yang pertamanya melibatkan kecurian wang 1.17 juta, yang keduanya RM80,000. Apakah, soalan saya, apakah dasar kerajaan mengenai penempatan mesin ini dalam hypermarket yang menjadi satu temptation, dorongan untuk pencuri masuk dalam hypermarket itu dan mencuri duit daripada ATM itu? Dan juga yang pertama tadi, apa langkah kerajaanlah untuk mengesan ataupun mengambil tindakan agar perkara-perkara penipuan di ATM seumpama tadi terus dilakukan? Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya soalan ni baik dua-dua. Yang pertama, soalan berhubung dengan satu alat untuk mengimbas. Macam mana boleh seseorang itu membaca kunci untuk ATM, automatic teller machine tu. Tetapi dalam rangka pendapat pulih, belum kita terdapat mesin-mesin ini digunapakai untuk mencuri kes-kes yang saya sebutkan tadi, iaitu berhubung dengan kes kecurian di ATM sebanyak 54 pada tahun 2012 dan 78 kes pada tahun 2013. Jadi dalam masa yang sama, kita juga mempunyai kepayahan untuk mengesan alat-alat sedemikian dibawa ke dalam negara ini, kerana dia boleh dibawa dalam cara apa sahaja pun dan menggunakan kotak-kotak dan sebagainya, diimport oleh pihak-pihak peniaga ke negara ini. Jadi memang payah untuk polis, custom, immigration, pihak-pihak penjaga sempadan kita, border security kita, untuk menjaga alat ini boleh masuk ke Malaysia. Saya menerima hakikat Yang Amat. Yang kedua, Yang Amat, soalan Yang Amat berhubung dengan dasar kerjaan. Sebenarnya bukan dasar kerjaan Yang Berhormat Tan Sri untuk meletak di mana tempat teller machine kita buat. Sebenarnya ini adalah di antara pihak perbankan dengan syarikat-syarikat yang perlukan kemudahan-kemudahan ATM ataupun macam pasaraya dan sebagainya tu, dan juga bank negara yang memberi kebenaran untuk mereka meletakkan mesin itu apabila dibohon oleh pihak dua pihak ini tadi. Jadi walau bagaimanapun, pihak bank negara pada tahun 2000 telah membuatkan garis panduan tertentu untuk menjaga keselamatan ATM ini. Umpamanya tiap-tiap ATM yang dipasang itu mestilah mempunyai CCTV yang baik. Kedua, memasangkan sistem penggera yang ada di sana apabila mesin ini diganggu ataupun dibuka, dia akan berbunyi. Dan yang ketiga, supaya mengambil langkah-langkah pemasangan tempat-tempat yang tertentu untuk mengelak dari percobaan kecurian dan menggunakan material yang lebih baik lagi. Banyak lagi langkah-langkah yang telah dibuat kena kerjasama di antara pihak bank negara dan juga pihak polis. Dan mengenal pasti premis-premis yang dipinta oleh pihak bank kepada pihak-pihak kedai umpamanya nak mengadakan ATM ini, sebenarnya ATM ini untuk kemudahan orang ramai. Ialah permohonan orang ramai juga diambil kira, dan keselamatan itu juga diambil kira. Dan langkah-langkah yang boleh mengurangkan sumber keuangan yang diletak di dalam ATM itu sendiri. Jangan banyak sangat wang disimpan di sana. Dan lokasi ATM itu sendiri juga ditentukan di antara pihak bank dan pihak itu. Tuan punya premis tu. Juga menasihatkan supaya menggunakan alat, menggunakan satu-satu ATM machine yang payah hendak dibuka menggunakan kuasa bateri bagi memastikan sistem penggera dan sistem beroperasi. Walaupun tanpa bekalan elektrik, dia mempunyai generasi sendiri, kuasa sendiri. Pemasangan penggera api berdekatan ATM juga mengesan rompakan yang menggunakan oksikata. Prosedur penghantaran wang oleh syarikat-syarikat keselamatan perlu dikaji semula oleh pihak institusi perbankan supaya tidak ada kebocoran maklumat kepada pihak yang tidak bertanggungjawab.
Jadi Yang Berhormat, dalam masa yang sama polis juga telah memberi laporan kepada pihak Bank Negara, iaitu kelemahan-kelemahan yang didapati, iaitu umpamanya CCTV yang menggunakan bukan high definition gambar, bukan high definition. Ini juga telah diberitahu kepada pihak perbankan, lokasi penempatan mesin ATM yang terpencil kurang sesuai. Dan yang ketiga, kurang kawalan keselamatan, struktur pembinaan mesin ATM tidak kukuh. Umpamanya dahulu Yang Berhormat, kita letakkan mesin ATM di atas satu tempat yang mana boleh disuduk dekat bawah dia supaya diangkat ke dalam lori dan dibawa keluar. Tapi sekarang ATM mesin itu mestilah diletak di atas satu tapak yang mana tidak boleh disudut sedemikian sahaja. Jadi banyak garis panduan telah di... Dan satu lagi yang keempat, kelima, iaitu kurang pencahayaan. Jadi Yang Berhormat, ada satu lagi, semenjak penangkapan dua kumpulan, satu di Johor yang dijangka polis telah menyelesaikan 28 kes kecurian teller machine, dan juga penangkapan satu kumpulan di Kuala Lumpur, menunjukkan ada fakta-fakta menunjukkan bahawa kecurian ATM ini amat berkurangan sebab merakapan dua kumpulan-kumpulan yang tersebut. Terima kasih, Tan Sri.